الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين أمين Telah berkata Imam Al-Alam Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Semoga Allah Ta'ala merahmatinya Dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya Wahai gulam Bersungguh-sungguh pada menyimpan rahsiamu Selama anda mampu memeliharanya Tetapi jika anda terdesak Maka anda akan diuzurkan Kecintaan itu kerap merobohkan dinding malu dan sopan dinding wujud dan memandang manusia. Orang yang berkemampuan disuruh mengeluarkannya. Dan orang yang terdesak bercelak dengan debu kakinya. Sebab yang satu itu nafsi berkait dengan nafsu. Dan yang lain kalbi berkait dengan hati. Yang satu bersifat penciptaan dan yang lain bersifat ketuhanan. Usahakan dirimu supaya yang berlaku itu berasal daripada Allah bukan daripada dirimu sendiri usahakan agar anda tidak mencuba untuk menolak kemudaratan dari dirimu dan menarik kemanfaatan kepadanya jika anda sudah buat begitu insyaallah taala akan menentukan siapa yang akan berkhidmat kepadamu dan menahan semua yang tidak baik daripadamu anggaplah dirimu dengan Allah sebagai seorang mayat di tangan orang yang memandikannya atau seperti penghuni gua dengan jibril AS. Jadikan dirimu dengan Allah Ta'ala seperti engkau tiada wujud. Tiada pilihan dan tiada takbir sama sekali. Tetapkan dirimu di atas tumi imanmu. Dan yakinmu ketika ditimpa beban kodok dan takdirnya. Kerana iman itu selalu berdiri dan menetap dengan takdir. Dan nifat kerak melarikan diri daripadanya. Si munafik itu siap kali berganding siang dan malam bentuknya akan terus lemah. Tetapi jiwanya pula akan gemuk dan begitu pula nafsunya dan tabiatnya. Kemudian akan buta pula mata batinnya dan hatinya. Pintu dari luarnya, rumah makmurnya. Pintu dari luarnya, pintu dari rumahnya makmur. Namun dalam rumah itu sendiri rosak dan hancur. Sebab zikirnya pada Allah Taala hanya dengan lidah sahaja. Tidak dengan hatinya. Murkanya pun kerak. Murkanya pun kerana diri sendiri bukan kerana Tuhannya. Si mukmin pula adalah berbanding dengan yang di atas. Zikir dengan lisan dan hatinya serentak. Dan pada setengah masa hanya hatinya sahaja yang berzikir pada lisannya berdiam. Murkanya hanya kerana Allah dan Rasulnya. Bukan kerana ikut kemahuan dirinya, hawa nafsunya, tabiat dan dunianya. Dia tidak pernah mendengki sebab dia tiada didengki orang dan tidak pernah mencuba merampas orang lain. Muslimin dan muslimat. Dan penonton yang dirahmati Allah sekalian kalau semalam kita bicarakan tentang bagaimana peri pentingnya kita meletakkan keutamaan dalam mencari keikhlasan dan bahayanya riak. Bahayanya kita mencari pujian manusia sehingga membelakangi kerajaan Allah swt. Kita dah sebut tentang kelebihan, keutamaan mencari reda Allah dan bahaya riak. Dan kita juga telah menyebut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mampu menyembunyikan amalannya maka sembunyikan. Karena itu lebih baik. Dalam rentetan daripada apa yang kita bicarakan semalam. Oleh Syekh Qadir menyatakan bersungguh-sungguhlah kamu menyimpang rahsiamu selama anda mampu. Baik menyimpang rahsia berkait dengan ibadat dan ketaatan kita kepada Allah. Menyimpang rahsia tentang keutamaan dan kelebihan yang Allah Ta'ala telah tunjukkan kepada kita. Maka jangan mudah didedahkan dan jangan mudah mengangkat diri kita dengan pujian atas kelebihan yang kita nampak pada diri kita. Khususnya bila kita menyebut tentang ibadat sebagai contoh. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan khairu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktubah. Sebaik-baik sembahyang seseorang itu di rumahnya melainkan kalau solat fardu. Ya solat fardu dia kena kat masjid lah. Kena kat surau, kena tempat yang di mana kita buat jemaah. Tapi kalau kita nak solat sunat sebaik di rumah. Kenapa meng membentuk keikhlasan Sebagaimana Allah Taala menyebut, "In tudus sadaqati fa inmahi wa in tukhufuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Allah bima ta'maluna khabir." Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 271. Kalau kamu zahirkan sedekah kamu boleh. Tetapi kalau kamu sembunyikan itu lebih baik. Sekalipun kamu mengetahuinya dan Allah dengan apa yang kamu lakukan maha mengetahui. tuan kadang-kadang kita merasa kurang confident bila menyembunyikan amalan. Sebab kita rasa apakah Allah Ta'ala akan membalasnya. Sebab kita menilai pandangan Allah itu seperti pandangan manusia. Walhal Allah suka, Allah sayang kalau hambanya melakukan amanah itu secara sembunyi. Dan berusaha untuk memperbanyakkan amalan sembunyi. Kita dah sebut semalam hadis tentang seorang yang menyembunyikan amalannya dia lakukan bersendirian jauh daripada pandangan dan pengamatan manusia lebih baik 25 kali ganda. Khamsan wa ishrina Kita sebelum tidur kita zikir. Kata isi kita pun tak dengar. Suami kita pun tak dengar kita sikit. Kita baca Quran. Kita wirid. Kita baca doa tidur. Ini amalan-amalan rahsia kita. Kita ke mana terkejut malam kita berzikir. Bukan kalau boleh kita solat dan kadang, kadang orang tak sedar. Ini disebut oleh Rasulullah dalam ucap utama baginda sewaktu Nabi berada di Kubat. Bila Rasulullah SAW berada di Kubat antara pidato utama Rasulullah. نبي من نبي من يورو أطعموا الطعام أفشوا السلام أطعموا الطعام وصلوا بالنا... بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام قَالَ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لك أفشوا السلام وصلوا الأرحام وأطعموا الطعام Wasallu bil laili wan nasu niyam au kama qala sallallahu alaihi kan salam. Hubungkan silaturahim. Berilah makan. Solatlah waktu malam ketika mana manusia sedang tidur. Tidak, kalau kita boleh buat buat ibadat hatta suami kita atau pasangan isteri kita, pasangan kita tak tahu itu jauh lebih baik. Bahkan bila Rasulullah SAW sel menyebut tentang tujuh golongan yang dinaungi oleh Allah daripada masyarakat rajul tasaddaq biyamini hatta la ta'lam shimalo seorang yang bersedekah dengan tangan kanannya sehingga tangan kirinya pun tak tahu. Tentulah ini gambaran terdekat, beri kanan kiri tak tahu. Tentulah ini secara zahirnya tak mungkin. Kanan bagi kiri perasan dekat kembar. Ia perumpamaan tashbih. Perumpamaan bahawa kalau boleh jangan orang dekat orang yang menjadi sebahagian daripada badan kita, sebahagian daripada kehidupan kita, pasangan kita, anak-anak pun tak tahu. ini Omar Khattab. sehari hari dia keluar melakukan sesuatu yang tersembunyi. Lepas mayang dia keluar daripada masjid. Setelah bin Ubaidillah dia nak tengok apa yang Omar Khattab buat. Lepas solat dia keluar. Akhirnya disampai dilihat Umar Al-Khattab masuk sebuah rumah. Ajuz Muqaidah, perempuan tua yang sudah tak mampu bergerak. Umar Al-Khattab berada di rumah itu secara tanpa diketahui oleh orang, orang lain untuk menunaikan segala keperluan wanita ini, makan, minum dan membuang najis-najisnya yang dibuang pada malam hari. Lalu Tolhah pun terkejut dengan apa yang dulu dibuat oleh Umar Al Khattab selalu berkata, dia kata dicela dirinya. Kamu mengintai kebaikan dia. Ya. Yang yang orang-orang selalu menganggap kebaikan mereka ini seperti keaiban. Orang macam kita tuan-tuan. Benda jahat tu keaiban. Benda jahat keaiban. Kita pun tak nak orang tahu kejahatan kita. Kita marah kalau orang mengintai kejahatan kita. Kalau mengintai kebaikan kita, ahlam wasahlan. Kalau boleh buat video. Ya saya buat. Kitalah. Tapi Umar Al-Khattab, dia tak nak orang tahu. Al-Tahal merasa bersalah sebab dia dianggap macam mencari keaiban dia. Apa Kan ke dia? Kerana buat baik, sembunyi keaiban. Kerana yang kata Rabi Atul Andawiyah. Sembunyikan kebaikanmu sebagaimana kamu sembunyikan kejahatanmu. Biar ada rasa malu. Kita bayangkan orang jauhnya kita daripada mereka. Ini Ali Zainal Abidin atau Ali bin Husain. Ali bin Husain bin Ali radhiyallahu ta'ala anhu. atau dikenali sebagai Ali Zainul Abidin. Dia menyembunyikan kebaikannya. Setiap malam dia memikul makanan keperluan fakir miskin untuk 100 buah keluarga. Dia letakkan di hadapan rumah. Bertahun lamanya kelangsungan kebaikannya. Sehingga ketika seorang memandikan jenazah nampak lebam-lebam di belakangnya. Dia pikul sendiri seorang-seorang dia dan fakir miskin mula melihat tak ada lagi bantuan sampai ke rumah mereka. Maka mereka lilit dua story ini untuk mendedahkan yang melakukannya ialah Ali bin Husain menghantar bantuan tanpa dia ketahui. Kali itu bila Syah Abdul Qadir kata, kalau boleh kebaikan kita, kalau boleh sembunyi-sembunyilah. Ini rahsia kita dengan Allah. Dan demikian juga kita sebut kalau kita nampak Allah bagi kita kelebihan-kelebihan tertentu. Atau mimpi-mimpi yang baik maka sembunyikan jangan cerita mimpi melainkan kepada orang-orang alim orang terpercaya. Melainkan untuk jadi pengajaran. Jadi kalau semata-mata nak angkat diri kita nak biar orang pandang kita mulu jangan. Biar yang mengangkat kita ini Allah SWT. Kita bimbang adanya bahagian hawa nafsu kita bukannya bahagian daripada kurnia Allah pada kita. Maksudnya ialah istidraj. Kita cerita kelebihan-kelebihan kita untuk jadi lebih teruk kita rupanya. Bukan lebih baik. Lebih sombong, berbangga. Sebab itu kata Syahidul Qadir. Usahakan dirimu supaya yang berlaku itu berasal dari Allah. Tetapi kebaikan-kebaikan ya kita dapat ni dari Allah. Bukan daripada diri sendiri. Bukan daripada kehendak kita sendiri dengan maksud nak cari keuntungan kita. Kita nak tuan-tuan biarlah ini tanda sayang Allah pada kita. Bukanlah nak popular kita di kalangan manusia. Macam kita sebut semalam. Orang yang mencari populariti dengan ibadat dan ketaatan. Mereka mencari kerugian. Mereka sanggup jual akhirat untuk dapat dunia. Mereka sanggup jual Tuhan untuk mendapat manusia. Mereka sanggup jual yang sementara, yang kekal abadi untuk dapat yang sementara. Tetapi apa yang kita lakukan ini datang daripada kuning Allah. Bukan datang daripada habuan kita sendiri. Kemudian kata Syekh Abdul Qadir. Usahakan agar anda tidak mencuba untuk, untuk menolak kemudaratan dari dirimu. Dan menarik kemanfaatan kepada. Jangan tuan-tuan bila kita buat ibadat. Bagi mencari manfaat dan menolak mudarat. Yang berkait dengan dunia kita saja. Supaya kita dengan ibadat kita ini. Kita pun dapat pandangan manusia. Pujian manusia kita dapat jawatan, kedudukan, kita pun dapat selamatkan diri kita daripada kelompok itu dan ini, Tetapi pertama kita dah sebut lakukan kerana Allah. Semua ketaatan ini kerana Allah, tidak yang lain. Masalah kebaikan ini kalau ada manfaat dia menyihatkan tubuh badan ke, manfaatnya memberikan kepada kita rezeki, Kelapangan rezeki dan sebagainya itu benda sampingan bukan benda keutamaan. Keutamaan kita dalam ibadat mendekatkan diri kepada Allah. Keutamaan kita menuntut ilmu bukan untuk dikatakan alim Melainkan untuk mendekatkan diri kepada Allah Keutamaan kita mengajar bukanlah untuk dipuji bahawa kita adalah tuan guru Bukan, untuk mendekatkan diri kepada Allah Maka ini benda yang kita nak Bahagian kurniaan daripada Allah Dan kelak, bila Allah Ta'ala yang memberikannya Maka Allah yang tentukan Apakah dengan ibadat kita ini kita akan dapat rezeki ke Kita akan dapat kemuliaan itu, kemuliaan ini Maka itu urusan Allah bukan urusan kita Umpama kita anak-anak kecil, tuan-tuan sekalian. Maka kita cuma ingin mendampingi ibu dan ayah kita. Terpulang ayah kita nak beli baju kita apa, nak bagi makanan kita apa. Siang malam kita cuma berkata, wahai ayah, wahai ibu. Duduk melekat dengan mak. Peluk mak, peluk ayah. Kita tengok zaman kita kecil dulu. Nak tengok-tengok zaman anak-anak kita yang kecil. Dia ke mana? Tak ada. Dia duduk kat mak ayah dia je. Dia tak pernah terfikir pun nak beli baju tu boleh tak ada. Nanti mak ayah yang tentukan baju apa dia pakai. Mak dia akan tentukan dia akan bersaling baju mana. Dia akan saling baju mana, baju mana. Kadang-kadang bukan dia nak saling lima enam kali saya mak dia salingkan. Pagi baju lain tengah hari baju. kena muntah sikit tukar baju. Tak ada pula budak ni minta mak kena muntah saling baju baru tak ada. Budak ni dia cuma ingin mendampingi ibu dan ayahnya. Maka si ibu akan menukar pakaian, menukar lampin, membasuh beraknya perumpamaan. Si ibu akan menjaga makan minumnya, tidur baringnya. Inilah dia orang bila dia dekat dengan Allah. Maka Allah akan menguruskan siapa yang akan berkhidmat dengannya. Yang akan mendatangkan kepadanya rezeki, akan mendatangkan kepadanya pangkat, akan mendatangkan apa yang Allah Ta'ala kendaki. Sebab itu kata Syamdul Qadir. Anggaplah dirimu dengan Allah sebagai mayat. Di sisi pemandi mayat. Dan ini dalam ungkapan menerima segala takdir Allah, menerima segala ujian Allah. Contoh bila kita tengok si mati. Adakah si mati membantah kalau si pemandinya buat apa sahaja pada dia? Dia tak bantah sebab dia dah mati. Maka umpama itulah kata Syekh Abdul Qadir, matikan dirimu di hadapan takdir Allah. Ia baik ia untuk menyucikan dirimu, membersihkan dirimu, mengangkat darjatmu, mengampungkan dosamu. Pada takdir Allah Ta'ala itu, yakinilah ada kebaikannya. Pengen kita sebut sebelum ini. Dalam kata-kata Sena'a -kata, Ali Allah Ta'ala Anhu. Yakinlah setiap benda yang berlaku pada kita ada kebaikannya. Tentang kalau kita terhalang daripada apa yang kita inginkan, apa yang kita cita-citakan. Saya dah usaha macam-macam saya ni usaha nak dapat anak, tak dapat anak. Yakinlah ada kebaikannya. Saya dah lama usaha-usaha nak dapat menantu, tak dapat menantu. Yakinlah ada kebaikannya. Saya dah lama usung untuk mendapat pasangan, tak dapat-dapat pasangan. Yakinlah di kebaikannya. Saya dah lama ikhtiar berobat, kulu, kehilir hospital tu, hospital ni. Tapi tak semua. Yakinlah ada kebaikannya. Saya dah buat macam-macam cara Ustaz, untuk berdamai dengan anak-anak saya. Berdamai dengan adik-beradik saya. Berdamai dengan keluarga saya. Yakinlah di sebuah ujian ini ada kebaikannya. Saya Ustaz dah kerja macam-macam. Dah meniaga pelbagai bentuk-bentuk. Tak untung lagi sampai hari ini. Yakinlah ada kebaikannya. Orang beriman tidak pernah berputus asa dengan rahmat Allah. Tidak pernah berputus asa daripada kurniaan Allah. Umpama kita seperti si mati di hadapan pembani mayat. Sehingga kita dimandikan, dikafankan, disempurnakan. Atau kata Syed Abdul Qadir, seperti penghuni gua dengan Jibril AS. Atau kamu seperti keadaan Nabi SAW ketika mana Jibril datang menyampaikan wahyu padanya. Maka Nabi tidak berbuat apa-apa, Nabi cuma ikut je Jibril kata apa. Baca, baca. Sehingga Jibril memeluknya, melepaskannya, memeluknya, melepaskannya. Akhirnya mengikutinya apa yang dibaca oleh Jibril. Ikra' bismi rabbika lalli khalaq. Maka Nabi SAW diangkat menjadi Nabi dan Rasul. Maksudnya tuan-tuan. Dalam apa pun namanya perintah Allah. Patuh. Allah perintahkan kita solat, patuh. Allah perintah kita tutup aurat, patuh. Jangan oh kalau saya tutup aurat, job tak banyak lah. Kadang-kadang bersikap lebih biadab. Saya bila tak tutup aurat, lebih dekat dengan Allah. Tetapi sejak bila Allah didekati dengan maksiat, Allah tidak didekati dengan maksiat. Maka ini Keceluparan mulut kita tidak ada. Saya bila kawan orang jahat ni, saya dekat dengan Allah. Maka salah. Kamu kena kawan dengan orang baik. Jangan mempersendakan hukum Allah. Ini hukum Allah. Saya tak netizen kata apa. tuan ini bukan netizen kata. Ini hukum kata. Netizen itu sebagai sebagai alat untuk menyedarkan kita. Realitinya tutup kata-kata netizen. Lihat ini datang daripada mana? Perintah Allah. Tutup aurat ni perintah Allah bukan fulan bin fulan perintah. Semahyang ni perintah Allah bukan fulan bin fulan perintah. Baik yang bernama pemimpin, sehingga bernama marahin. Semua ini perintah Allah. Dan tak ada orang terkecuali daripada perintah Allah. Yang bernama raja, yang bernama rakyat biasa, tidak terkecuali daripada perintah Allah. Semuanya ini perintah Allah. Maka bila seorang melihat dirinya boleh memberi alasan untuk meninggalkan perintah Allah atau menangguhkannya, maka dia menunggu bala dan bencana yang menimpa dirinya. Kata Syed Abdul Tetapkan dirimu di atas tumi imanmu. Dan yakinmu ketika ditimpa beban qadak dan takdirnya. Kerana iman itu selalu berdiri dan menetap dengan takdir dan nifak kerap melarikan diri daripadanya. Orang-orang munafik. Bila datang takdir Allah maka dia cuba melarikan diri. Apa maksud cuba melarikan diri? Pertama dia tak nampak itu kesalahan dia, dosa dia, teguran Allah padanya. Lagi. Dia akan salahkan orang dulu. Dan orang munafik bila terkena ujian kepadanya, maka dia memilih jalan yang haram. Itu cara dia lari. Tetapi kita umpama macam ni. Bila dia tutup pintu, maka kita tak akan keluar. Kita tak akan panjat ikut tingkap. Kenapa? Kerana itu menjadikan kita lebih buruk dan jahat. Kerana kita yakin pintu tu akan dibuka. Maka sabar. Macam orang masuk stadium. Tuan-tuan dah ada tiket. Tunggulah dibuka. Tak, saya ni panjat terus. Even tuan tuan ada tiket pun kena halau balik. Wadukul abwa, wadukul bab min abuabiha. Wadukul dar min abuabiha. Bila kita katakan masuklah ada rumah ini, ikut pintu dia. Wadukul buyuta min abuabiha. Allah Subhanahu dalam Al-Quran. Masuklah rumah-rumah itu melalui pintu-pintunya. Tentang kita kalau tuan rumah, tuan-tuan masuk pintu belakang pun orang pandai senggung. Tuan-tuan panjak pagar orang kata pencuri orang repot polis. Maka apa yang kita patut buat? Masuk pintu depan. Maka Allah Ta'ala dengan syariat, dengan takdirnya, bila berlaku sesuatu yang membebankan, jangan keluar ikut pintu yang dilarang. Kerana pintu halal, kejap lagi akan dibuka. Cari halal, payah, usah tu saya timur rasuah. Saya cari job-job yang patut syariah ni tak ada. Tu ambil job yang tak patut syariah. Ni namanya pelakon. So, yang pelakon yang watak elok-elok semua dah ambil. Tinggal watak pelacur sebab so, tu ambil tu watak pelacur. Atau watak orang jahat. Allah terdesak sangat ke? Sebab so, saya ni nak sihat, nak cepat sihat tu saya pergi berobat dengan Mak Lampi. Mak Lampi. Ada sihir. Berobat dengan Mak Lampi. Berobat dengan Tok pating. Sabar. Berobat cara halal. Bila datang takdir yang membebankan, iman kena tetap, teguh. Ikut jalan yang Allah tetapkan. Usaha dengan jalan yang Allah tetapkan. Jangan sikit mudarat nak makan babi tu. Sikit mudarat nak tu nampak babi eh. Kenapa boleh cepat dengan sangat nampak babi? Yang halal masih banyak, kena tunggu sekejap. Yang umpama dia, dia baru lapar sekejap. Eh, ini lapar macam darurat ni, kena makan babi. Nah, makanan tu sedang dimasak. Tunggu sekejap. Makanan tu akan siap. Jalan keluar tu sudah pun hampir. Tunggu sekejap, pintu tu akan dibuka. Tak, ni geng-geng kaki Darurat belaka ni. Mereka yang mempermudahkan urusan-urusan agama mereka dengan cara yang salah. Kata Syamdul Khodi, si munafik itu setiap kali berganti siang dan malam bentuknya terus lemah. Orang munafik apa beza orang munafik dengan mukmin? Orang mukmin semakin lama imannya makin bertambah. Orang munafik imannya semakin menurun. Orang mukmin amalannya makin baik. Orang mukmin amalannya makin bertambah. Apatah lagi dia makin tahu bahawa perjalanan menuju Allah begitu dekat. Kata bila kita bila berada pada satu umur kita mula mendengar orang-orang dekat orang yang orang-orang yang kita kenali, orang-orang yang kita sayang mati. Bila kita masuk umur 50 Umur 40 Pertama lagi umur 60 Kita mula dengar orang yang kita sayang Yang kita dekat mati Mak kita dulu, ayah kita dulu Adik-beradik kita Kawan-kawan sebaya dengan kita Mati, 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 mati Tetapi ini mendorong kita untuk menambahkan lagi amalan Kadang kematian itu peringatan Kepada kita Dan peluang yang kita tak akan sia-siakan Kadang kita masih hidup Kadang-kadang saya dengar orang yang seusia dengan saya meninggal dunia. Maka saya berkata, Ya Allah, kau masih beri peluang pada aku. Maka kita terus meneruskan amal soleh kita. Orang munafik, dia akan lemau. Dia dengar berita kematian yang bertalu-talu. Dia tetap amalannya macam tu. Lesu, tak bermaya. Seperti dia tak akan mati. Tapi yang usia yang bersungguh-sungguhnya pada dunianya. Dunianya bersungguh-sungguh seperti dia tak akan tinggalkan dia bekerja untuk dunia seperti dia tak mati dia meninggalkan akhirat seperti dia hidup selama-lamanya makanya ini munafik kemudian kata Syam doq adik jiwanya pula kan gemuk dan begitu pula nafsunya dan tabiatnya gemuk dia orang munafik kemudian buta pula mata batin dan hatinya dia tengok kematian tak nampak dia dengan mata hati dia dia cuma nampak bukan bukan aku mati dia mati di luar rumahnya Zohi nampak okey tapi di dalamnya rosak binasa. Kenapa orang munafik cuma melakukan amalan secara Zohi? Lidahnya saja nampak seperti berzikir hatinya buta. kadang orang beriman tuan-tuan sekalian. Lidah dan hatinya bergerak serentak. Hatinya berzikir. Walaupun lidahnya diam. Marahnya kerana Allah. Kerana Rasulnya. Bukan kerana dirinya, bukan kerana hawa nafsunya. Bukan kerana tabiat dan dunianya. Dan dia tak pernah mendengki. Sebab dia tak, kerana itu dia tak pernah didengki oleh orang lain. Dan dia tak pernah cuba untuk mengampas orang lain. Kerana ini sifat orang beriman. Maka perhatikan. Pada mula Syamdul Qadir kata, belajar simpan rahsia ibadat kita. Kemudian dalam buat ibadat, jangan inginkan kemahuan diri kita. Tapi ingin pendekatan dengan Allah. Bagaimana Allah kurniakan pada kita maka terima. Kemudian kita dalam menghadapi takdir Allah tetapkan iman dan keyakinan kita pada Allah. Siap takdir sebeban mana pun dia ada kebaikan. Dan beza orang munafik dengan orang beriman. Orang munafik lemau. Setiap hari semakin dia pudar keimanannya. Orang beriman semakin terang keimanannya. Keimanannya, keimanannya takutnya kerana Allah. Marahnya kerana Allah. Sukanya kerana Allah. Lidah dan hatinya berzikir serentak sale yang berhenti dia hatinya tak berhenti. Karena benarnya hubungan dengan Allah. Dia tak pernah mengambil orang lain. Bahkan dia sentiasa melakukan amal yang memberi manfaat kepada orang lain. Akhirnya sifat orang beriman, wallahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.